Ke bawah duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim berkenan menerima menghadap delegasi negara Brunei Darussalam di Istana Negara hari ini iaitu 10 Julai 2024. Majlis menghadap berkenaan bagi mempersembahkan perutusan rasmi Sultan Brunei ke bawah duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassanal Bolkiah Muizzaddin Wadaulah Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Saadul Khairi Wadin. Delegasi Brunei diketuai Yang Amat Mulia Pengiran Indera Setia Diraja Sahibul Karib, Pengiran Anak Haji Idris, Pengiran Maharaja Lelat Pengiran Muda Abdul Kahar, Yang di-Pertua Adat Istiadat Negara Brunei. Hadir sama Yang Berhormat Pehin Datu Laila Raja Major General Datuk Paduka Seri Haji Awang Halbi Haji Muhammad Yusof, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Pertahanan Dua Negara Brunei. Delegasi Malaysia diketuai oleh Yang Berhormat Ahmad Fahmi Mohamed Fazil, Menteri Komunikasi yang juga Menteri Pengerusi Jawatan Kuasa Khas Acara-acara Sempena Istiadat Pertabalan Agong ke-17 yang akan berlangsung pada 20 Julai 2024 di Istana Negara. Sebelum ini, ke bawah duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim dipersembahkan taklimat mengenai acara-acara bersempena Istiadat Pertabalan Agong ke-17. Taklimat berkenaan dipersembahkan oleh YB Ahmad Fahmi Mohamed Fazil. Sebanyak 7 acara akan diadakan bersempena Istiadat Pertabalan Agong ke-17. Sesi mengadap bersama Seri Paduka Baginda berlangsung di Istana Negara hari ini turut hadir Datuk Awang Alik Jeman, Timbalan Ketua Setiausaha Kanan Jabatan Perdana Menteri yang juga Pengerusi Majlis Rasmi Kerajaan Tan Sri Said Daniel Said Ahmad Penyimpan Mohor Besar Raja-Raja dan Datuk Zailani Hashim, Datuk Pengelola Bijaya Diraja Istana Negara.